Teman-teman, sekarang saya akan membuat clear slime menggunakan ada lampu final, ada body lotion, pakai merek Marina, dan pewarna makanan, slime activator, and air. Tadi aku udah campurkan ni lampu final, body lotion, pewarna makanan dan air, dan sedikit slime activator dah jadi macam ni. Aduk. Tambahkan sikit je lagi. Kacau je macam ni. Ini belum final tekstur. Ini sudah mulai menggumpal. Jadi macam ni. Lepas tu saya letak ni activator. Mak, kebanyakan ni. Saya tuang lagi. Sorry tadi kebanyakan activatornya. Sampai dia membersihkan wadah. Ini macam ni. Saya tak nak gunakan pengacau ni. Saya nak menggunakan tangan je. Tapi sebelum tu tangan saya dah saya cuci pakai air. Ini dah jadilah. Saya letak macam sini. Kejap. Saya letak sini kejap. Ini dia. Arch. Saya ada ini kayaknya ini banyak kan ya. Saya letak bawah je kamera ni. Ini warnanya warna hijau cantik sangat pun. Saya suka. Ini saya beri nama Milky Green Slime. Okey, saya pun juga punya ni Strawberry Milky Slime. Dan ini Milky White Slime. Guys, ini saya dilepas buat ni. Pertama-tama saya buat ni dulu. Lepas tu saya buat ni. Lepas tu saya terakhir buat ni. Saya nanti nak buat rainbow milky slime. Tapi jangan lupa like and subscribe my YouTube channel Najwa Ramadhani. Thanks for watching. Bye.